Ya, akan dekat lagi nanti. Tak berapa dekat lah. Eh, aku biar rod kasih naik atas tu. Ayo. Jaga eh. Leader belum sampai. Pusing. Pusing. Kiri. Belum lagi. Ah. Ah. Wow. Stand by. Cos. Ah. Okay, stand by, eh? Siutor, tak boleh. Okay, key. Alright. Wow. Dia pun malik. Tangan, dia gigit. Ya, ki. Ah, inilah baru cantik. Okey, datang dia.